berkaitan urut. Ya, rawatan alternatif kepada tembung. Jom kita saksikan. Urutan ni dapat melegakan stres melalui sentuhan terapis tadi, melegakan otot-otot badan kita, dan terutamanya ya untuk orang perempuan bagus sangat dari segi menjaga kesihatan kawasan peranakan mereka. Dan juga berurut ni dia dapat mengurangkan anxiety. Apabila kita selalu mengurut badan, dia akan melegakan banyak perkara-perkara. Jadi bila anda membenarkan badan anda untuk berurut satu badan daripada kepala hingga ke kaki, InsyaAllah dia dapat membantu dari segi melegakan banyak masalah-masalah kesihatan kita. Kalau anda sentiasa melakukan urutan badan, dia akan memudahkan juga sistem penghadaman kita. Mudah nak pergi tandas. Orang perempuan ramai mengalami masalah-masalah sembelit ni, dan kawasan perut itulah kita akan bantu terlancarkan kawasan itu. InsyaAllah sihat badan, insyaAllah. Ramai wanita tidak menyedari bahawa mereka ada mengalami masalah peranakan jantung, prolaps atau tombong, sehinggalah mereka berasa kurang selesa atau sakit di bahagian bawah, ataupun dengan cara lain mengesannya dengan mendapatkan khidmat urutan. Antara tanda-tanda kawasan rahim kita, orang sekarang ni banyak kena tombong ataupun peranakan jatuh. Sama ada anak dara ataupun mereka yang sudah berumah tangga. Sakit di bahagian pinggang, di bahagian belakang, sakit di bahagian pelvic kita, dan juga ada sesuatu yang seakan-akan nak keluar daripada bahagian vagina kita. Dan itu antara tanda-tanda awal yang kita kena titik beratkan. Kena cepat-cepat cari juruterapis ataupun tukang urut sebelum ia melarat. Tidak perlu berasa malu jika anda mempunyai masalah ini. Dapatkan khidmat urutan atau berjumpa dengan doktor bagi mendapatkan rawatan kesihatan. Apabila mereka melahirkan anak, ramai yang tidak menjaga badan mereka dengan sempurna. Kadang-kadang kita kena percaya juga ya tradisi-tradisi nenek moyang kita bahawa badan kita ni orang kata nak pakai lama. Jika ia dibiarkan tanpa rawatan, lama-kelamaan ia menjadi semakin teruk seperti berair, luka dan berbau sehingga perlu kepada pembedahan. Ini boleh menjejaskan hubungan seksual sesama suami isteri dan kesihatan tubuh. Ia juga menyebabkan wanita tersebut kurang keyakinan diri.